Mas Ibu Kanelan, Raja Sunni, Tengah Sanun, Pakat Rakyat, Beberapas, Ugun, Manju. Bersatulah, wahai kaum muslim. Syahid ataupun kemenangan, berjuanglah wahai Ansarullah dengan matlamat daulah Islamiyah. Berkorbanlah wahai yang beriman dengan harta dan segenap kepunyaan. Bergeraklah ke gerbang jasa, kalah menang bukan alasannya. Tapi ini kau minta tolong đi có và bàn truy khơi đi có cháu gì đi có quay bi đi có gọi điện Haji Asmuni Awi Rosi trên công chúng gọi điện tại ca đi có gia đình bài lọ bàn gì có nghiệp hoàn thành rồi nhé. Saya Hamidi bin Abdullah segala giat aku hari pas sehingga hari ini sudah 31 tahun. Jadi saya mengucapkan tahun baru Cina Kong Yi Pacoy dengan penyokong rumah kita di kawasan Dadun Manjui dengan apa ni Taman Meru 2C. Sekianlah, terima kasih. Niat di hati hingga nyata benarnya janji Rabbi. Bersatulah wahai kaum muslimin dengan semangat dan roh kebenaran. Berjihadlah wahai kaum muslimin walau susah menempuh cabaran. Bersatulah wahai kaum muslimin dengan obor sinar kebahagiaan. Berjihadlah wahai kaum muslimin biar syahid ataupun kemenangan. Berjuanglah janji Rabbi. Selamatlah parti Islam melangkah, membimbing ummah ke medan siasa. Berpedomankan Al-Quran dan Sunnah, suburlah hidupnya dan pasti berbuah. Suburlah hidupnya dan pasti berbuah. Suburlah hidupnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalamu ala al-Mursalin wala alihi wa sahbihi ajma'in. Pengerusi yang dihormati Datuk Seri Nizam yang Bandik dan rakan-rakan kami pimpinan nafas yang kami berkas tuan-tuan dan perempuan dan muslimat yang hadir pada petang ini, alhamdulillah. Ini satu kehormatan kepada kita kerana selepas pelancaran kena bergerak, petah bergerak bagi PAS, kerana dia telah pun singgah di sini dalam perjalanan untuk pergi ke Kedah.